Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kementerian Kesihatan dengan duka citanya memaklumkan mengenai dua lagi kes telah disahkan meninggal dunia kemarin. Menteri Kesihatan menyatakan perkara tersebut semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 di Dewan Al-Afiyah Kementerian Kesihatan. Menurut yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, kedua-dua kes tersebut masing-masing seorang lelaki berusia 52 tahun mendiang telah mengalami masalah pendarahan intraserebral hemorrhage dan tidak dikategorikan sebagai kematian disebabkan COVID-19. Dan seorang lelaki tempatan berusia 51 tahun telah kembali ke Rahmatullah akibat mengalami masalah jangkitan paru-paru setelah dijangkiti COVID-19. Menyertai sidang media yang berhormat Dato Seri Setia Dr Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Kes pertama ialah seorang lelaki berumur 52 tahun yang merupakan kes 2197 yang telah didapati positif pada 25 Ogos 2021. Mendiang telah mengalami masalah pendarahan intracerebral hemorrhage dan tidak dikategorikan sebagai kematian disebabkan COVID-19. Manakala kes kedua ialah seorang lelaki tempatan berumur 51 tahun yang merupakan kes 869 yang dilaporkan pada 17 Ogos. Allah telah mengalami masalah jangkitan paru-paru setelah dijangkiti COVID-19. Sehubungan dengan ini, demi menjaga confidentiality dan menghormati privasi keluarga kes-kes ini, Kementerian Kesihatan tidak akan mengongsikan butiran pribadi mereka. Orang ramai juga dipohonkan untuk sama-sama menghormati dan tidak menyebarkan maklumat-maklumat berkaitan dengan kes-kes tersebut. Di kesempatan ini, saya mewakili Kementerian Kesihatan dan seluruh rakyat negara Brunei Darussalam mengucapkan takziah kepada keluarga Mandiang dan Allah Yarham. Semoga keluarga Mandiang diberikan kesabaran dan kekuatan dalam menghadapi pemergiannya dan roh Allah Yarham dicuci rahmat dan ditempatkan bersama para salihin. Sementara itu, 106 kes baharu jangkitan COVID-19 disahkan kemarin di negara Brunei Darussalam yang membawa jumlah keseluruhan kes di negara ini kepada 2,265 orang. Terdapat dua kluster baru telah dikesan yang membawa jumlah kluster aktif kepada 42 kluster. Kluster-kluster baru ini ialah kluster 1888 yang mengandungi 11 kes dan kluster 2085 yang mengandungi 8 kes. Terdapat 42 tambahan kes-kes baru kepada 13 kluster aktif yang sedia ada. Kes-kes dalam kluster kluster aktif ini adalah mereka yang sedang menjalani kuarantin setelah didapati mempunyai kontak dengan beberapa kes positif sebelumnya. Sementara itu, 47 kes adalah masih dalam siasatan bagi mengenal pasti sumber jangkitan. Pengesanan kontak bagi semua kes-kes baru ini masih giat dijalankan. Semua kontak terdekat yang dikenal pasti akan diarahkan untuk menjalani kuarantin mandatori dan ujian RT-PCR SARS-CoV-2. Dalam pada itu, 41 kes telah disahkan sembuh pada hari ini, membawa kepada jumlah kes yang sembuh kepada sebanyak 578 kes. Ini bermakna pada ketika ini terdapat 1,678 kes kes aktif di negara Brunei Darussalam. Di kalangan kes-kes aktif tersebut, lima kes adalah dalam keadaan kritikal yang mana empat daripadanya memerlukan bantuan mesin pernafasan ataupun artificial ventilation dan satu kes lagi masih memerlukan bantuan mesin tambahan heart lung machine ataupun ECMO. Sementara itu, 30 kes yang lain juga sedang ditempatkan di unit, rawatan intensif sebagai pemantauan rapi. Menurut Menteri Kesihatan lagi, kes-kes yang dirawat di pusat pengasingan kebangsaan dan pusat-pusat pengasingan yang lain adalah dikategorikan kepada lima kategori. Kategori satu adalah bagi kes-kes yang tidak mempunyai sebarang tanda-tanda jangkitan. Kategori kedua adalah kes-kes yang mempunyai tanda-tanda jangkitan tetapi tidak mempunyai jangkitan paru-paru atau pneumonia. Kategori tiga adalah kes-kes yang mempunyai tanda-tanda jangkitan dan jangkitan pada paru-paru ataupun pneumonia. Kategori empat adalah kes-kes yang mempunyai jangkitan paru-paru atau pneumonia dan memerlukan tambahan oksigen. Kes-kes ini biasanya memerlukan pemantauan rapi di unit rawatan intensif. Manakala kategori kelima adalah kes-kes kritikal yang mana jangkitan COVID-19 telah menyebabkan masalah pada beberapa organ dalam badan. Kes-kes ini biasanya memerlukan bantuan-bantuan mesin pernafasan ataupun artificial ventilation ataupun heart lung machine atau ECMO. Pada masa ini terdapat 70.6% dalam kategori 1, 17.7% dalam kategori 2, 6% dalam kategori 5, 5.1% dalam kategori 4 dan 0.8% dalam kategori 5. Menteri Kesihatan juga menjelaskan terdapat 8 kes ibu-ibu mengandung sedang dirawat di Pusat Pengasingan Kebangsaan, manakala 2 lagi kes telah disahkan sembuh. Pada 24 Ogos 2021, satu kes yang juga merupakan seorang ibu mengandung telah selamat melahirkan seorang anak lelaki di pusat berkenaan. Ibu tersebut telah menjalani pembedahan bersalin bagi mengurangkan kemungkinan mendapat kesan yang terung akibat jangkitan COVID-19. Pada masa ini, ibu dan anak damai tersebut adalah dalam keadaan yang baik. Wanita mengandung adalah termasuk dalam golongan mereka yang mempunyai risiko tinggi mendapat kesan yang teruk akibat jangkitan COVID-19. Dasar kerajaan pada masa, masa sekarang telah membolehkan wanita-wanita mengandung di negara ini untuk mendapatkan Tikan vaksin COVID-19 untuk melindungi diri mereka sendiri dan anak damit di dalam kandungan. Sejak program vaksinasi kebangsaan dibukakan untuk wanita mengandung, hanya 1,700 orang wanita mengandung daripada 2,270 orang yang telah didaftarkan iaitu hanya 74.9% telah menghadirkan diri untuk mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. iaitu sebanyak 569 pesakit tidak menghadiri perjanjian. Wanita-wanita mengandung adalah dinasihatkan untuk mendapatkan suntikan vaksin COVID-19 bagi keselamatan diri masing-masing dan keluarga mereka. Dalam tempoh 24 jam yang lalu Sebanyak 4,212 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2 yang membawa jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 kepada 217,168 ujian. Pada sidang media tersebut, Menteri Kesihatan juga memaklumkan kepada orang ramai Mengenai hasil ujian genotyping atau sequencing, beberapa sampel dari kes tempatan yang telah dihantar ke luar negeri dengan hasil ujian makmal menunjukkan kesemua 20 sampel yang dihantar tersebut adalah dari varian Delta. Justru, Menteri Kesihatan mengulangi saranan agar orang ramai tidak merasa cemas dengan perkara tersebut meskipun varian Delta memang diketahui 2-3 kali lebih mudah merebak dari varian lain. Walau bagaimanapun, langkah-langkah pencegahan dan pengawalan bagi apa jua varian COVID-19 adalah masih sama. Seperti mendapatkan suntikan vaksin COVID-19, memakai sungkup muka apabila berada di luar rumah, terutamanya di kawasan yang sesak. Kerap mencuci tangan dengan air atau sabun atau dengan menggunakan hand sanitizer. Patuhi arahan-arahan yang telah dikeluarkan bagi sama-sama mengawal penularan. COVID sembilan di negara ini. Teranah tak di rumah. Dalam pada itu, bagi memastikan kesejahteraan rakyat dan penduduk di negara ini, setakat ini Kementerian Kesihatan telah menyenaraikan jenis-jenis kit ujian antigen rapid test ataupun RT, yang telah mendapat kelulusan untuk digunakan pakai di negara Brunei Darussalam. Syarikat-syarikat yang ingin memperolehi kit ujian RT untuk dijual kepada orang ramai bolehlah merujuk kepada senarai yang tertera di skrin sekarang. Senarai tersebut juga boleh didapati di laman web Kementerian Kesihatan. Walaupun menghadapi kesan pandemik COVID-19, ASEAN sentiasa berusaha untuk memastikan hak dan peluang semua wanita dan gadis, terutama bagi golongan yang muda terjejas, sentiasa dilindungi. Perkara tersebut antara yang ditekankan oleh Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan selaku pengurusi tunggang Komuniti Sosial Budaya ASEAN 2021 semasa menghadiri persidangan G20 mengenai pemerkasaan wanita sebagai tetamu undangan Republik Itali selaku Presiden G20 tahun ini. Yang berhormat Meja Jeneral Bersara Dato Peruka Seri Awang Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Seven Mulung Dato Seri Paduka Haji Abidin turun mengusikan tema ASEAN 2021 iaitu we care we prepare we prosper dan misi ASEAN ke arah kesaksamaan jantina dan pemerkasaan semua wanita dan gadis dalam setiap aspek kehidupan. Persidangan yang julung kali diadakan dalam sistem G20 itu dikendalikan dalam format hybrid dan dipengerusikan oleh puan yang terutama Elena Bonetti, menteri kesaksamaan dan keluarga Republik Itali. Semasa mesyuarat yang berhormat juga mengongsikan komitmen ASEAN terhadap deklarasi ASEAN mengenai pelaksanaan responsif jantina bagi wawasan komuniti ASEAN 2025 dan SDGs dan agenda tindakan ASEAN mengenai pemerkasaan ekonomi wanita. Yang berhormat seterusnya mengongsikan beberapa inisiatif ASEAN antaranya mempercepatkan kemajuan dalam mengurus utamakan pemerkasaan ekonomi wanita melalui inovasi, perdagangan dan perniagaan inklusif, berterusan dalam menghasilkan data dan statistik jantina untuk mengatasi ketidaksamaan dan halangan terhadap pemerkasaan wanita, serta terus memperkukuhkan perlindungan sosial dalam memastikan tiada sesiapa pun yang ketinggalan. Selaku Pengerusi ASEAN 2021, negara Brunei Darussalam juga giat berusaha memperkembangkan rangka ekonomi penjagaan komprehensif ASEAN dan pelan tindakannya dalam menangani keperluan masa ini dan masa hadapan yang timbul dari perubahan demografi, ketidaksemaan dan cabaran pembangunan yang mampan. Ini dihasratkan akan dapat mendorong kemajuan dalam pemerkasaan wanita. ASEAN pada masa ini juga sedang berusaha untuk mengembangkan pelan induk pembangunan wanita di ASEAN. Persidangan turut dihadiri oleh menteri-menteri yang bertanggungjawab bagi hal ehwal wanita dari anggota G20 dan negara-negara tetamu, perwakilan peringkat tinggi dari institusi, organisasi antarabangsa, serta dari kumpulan rakan kongsi dan rakan sosial rasmi G20. Kementerian Kesihatan terus menerima sumbangan dari pihak-pihak penderma dalam membantu pihak kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia khususnya Kementerian Kesihatan dalam sama-sama menangani dan membendung penularan wabak COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Sumbangan-sumbangan tersebut datangnya daripada TLT Enterprise dan individu Bong Lili Sumbangan seterusnya dari pihak individu Husaini dan Josie Abdullah and Group. Kementerian juga menerima sumbangan daripada Lanes Brunei dan Happy Star. Dan sumbangan seterusnya daripada Royal Brunei Airlines dan Rezeki Bahira. Orang ramai yang berhasrat menghulur sumbangan boleh menghubungi Pusat Operasi Kecemasan atau Emergency Operation Center melalui talian 7295712 pada waktu bekerja sahaja. Ucapan terima kasih, doa dan kata-kata semangat buat para sukarelawan dan barisan hadapan. Pastinya itu yang para sukarelawan negara perlukan saat ini sebagai sumber semangat dan penghargaan untuk terus menggalas tugasan terbaik semasa pandemik COVID-19 melanda negara buat ahli keluarga dan individu yang sedang menjalani perintah kuarantin dan pengasingan diri di rumah masing-masing walaupun kadangkala -kadang tidak sempat bersemuka dengan para sukarelawan yang menghantar catun makanan namun khidmat mereka tetap dipandang begitu penting. Pelbagai pesanan berupa ucapan terima kasih, dorongan ditinggalkan di luar pintu sebagai penghargaan kepada para sukarelawan untuk terus berkhidmat. Walaupun ucapan tersebut hanya melalui sekeping kertas, namun ia tetap sangat besar maknanya. Selain ucapan terima kasih, terdapat juga titipan doa di samping pesanan menjaga diri atau stay safe kepada para sukarelawan agar terus cekal dengan tugasan membuat penghantaran catuan makanan ke rumah-rumah yang pastinya bukan sedikit jumlahnya. Lebih 400 sukarelawan ditugaskan secara rutin di beberapa lokasi di seluruh negara untuk menyalurkan khidmat di pusat-pusat ujian swab dan vaksinasi, kem latihan program khidmat bakti negara PKBN, hospital dan klinik, perhotelan dan pusat pengagihan makanan. Mereka turut ditugaskan bagi penghantaran catur makanan ke rumah-rumah individu di bawah perintah kuarantin. Seorang pekerja tempatan maut Kelmarin selepas dipercayai dirampuh sebuah kenderaan di kawasan Jambatan Sultan Haji Omar Ali Saifuddin, daerah Temurong. Hasil siasatan awal pasukan polis diraja Brunei PPDB, mangsa merupakan perempuan tempatan berumur 20 tahun dan dipercayai sedang menyusun kon-kon keselamatan sebelum memulakan tugasan di jambatan berkenaan. Sebuah kenderaan jenis selun yang dipandu dalam kanan laju telah melanggar kon-kon keselamatan tersebut lalu, lalu merempuh pekerja berkenaan sebelum terhumban ke dalam sungai. Mangsa berjaya dibawa keluar dari sungai dan dikejarkan ke Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha, namun disahkan meninggal dunia. PPDB melalui Balai Polis Bandar Seri Begawan sedang menjalankan siasatan lanjut bagi mengenal pasti punca kejadian. Keputusan Pemeriksaan Brunei-Cambridge GCE AS dan A-Level dan International General Certificate of Secondary Education IGCSE sesi Mei dan Jun 2021 telah dikeluarkan. Menurut Kementerian Pendidikan, melalui Jabatan Pemeriksaan, dari 1,347 calon menduduki Pemeriksaan Brunei-Cambridge GCE O-Level dan IGCSE, dengan 143 calon mengambil 5 sehingga 10 mata pelajaran, 62 calon atau 43% telah memperolehi 5 O-Level Kredit dan ke atas. Bagi peperiksaan Brunei Cambridge GCEAS level pula, dari 1,339 calon yang mendudukinya, 805 calon atau 60.12% mencapai sekurang-kurangnya 3 mata pelajaran peringkat AS, dengan kadar itu menurun perpuluhan berbanding tahun sebelumnya. Sementara itu, daripada 97 calon yang menduduki peperiksaan Brunei Cambridge GCEA, 33 calon atau 34.02% memperoleh sekurang-kurangnya dua mata pelajaran dan 70 calon atau 72.16% mendapat sekurang-kurangnya satu mata pelajaran pada peringkat A. Sehubungan itu, berikutan peningkatan kes jangkitan COVID-19 di negara ini, penyerahan selip keputusan peperiksaan akan dilaksanakan secara dalam talian khusus bagi calon persendirian dengan membuat tempahan melalui pautan tertera. Maklum melanjut boleh merujuk ke Jabatan Peperiksaan melalui email atau talian tertera.